an passive sentence. 1, 2, 3. Book is organized. Yep. And cat is trained. Okay. And kucing dilatih. Lantai is sweep. Okay. Lantai is swept. Lantai is swept. Baju is rinse. Is rinse. Kalau bajunya ada banyak, are baju. Are baju is rinse. A baju are. Baju are rinse. Rinse. Okay. Okay. Menggantungkan. Hangs, good. Mengikat. Brush. Enak. Enak. Okay. Enak macam berbeza. Salmon. Salmon. Oke. Okay. Look for. Aku jadi Steer. Misalnya ditambah I. Itu cuma 1 2 3. I hang. Bawahnya. I press. Terus I S. Terus I summon. Next I kill. Oke. Okay. Go. Menghidupkan. Turn on. Turn on. Good. Turn on. Berlatih. Practice. Practice. Oke. Okay. Mengangkat. Lift. Lift. Mengangkat. Carry out. Clean, good. Books. Okay, take care. Take care. Coba semuanya ditambah I. I. I touch. Okay, I practice. I live. I live, okay. I carry out. I clean. I take shower. I take care. I cook. Bahasa Inggrisnya apa? Terus. Okay, study. Pulang. Go back, good. Dibuka kalau. Menyapu. Sweep. Okay. Mengepel. Mop, good. Rinse.